kerajaan negeri dan juga Parti Barisan Nasional Negeri Perak. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Mohamad Najib kerana mengumumkan sesuatu yang kami impikan selama ini, yang kami kemukakan cadangan ke arah mewujudkan satu lagi apa yang diistilahkan dalam istilah ekonomi sebagai game changer untuk negeri Perak di masa hadapan. Lantaran itulah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengambil pandangan daripada negeri Perak dan mengumumkan sesuatu yang sangat-sangat bernilai untuk pembangunan masa Perak, untuk pembangunan masa depan negeri Perak kita. Dan dalam hal ini, pembinaan sebuah lapangan terbang yang baru yang melibatkan landasan yang lebih panjang, yang membolehkan pesawat-pesawat yang lebih besar untuk turun atau untuk mendarat di kawasan di dalam negeri Perak kita. Dan ini juga akan membolehkan beberapa perancangan besar yang melibatkan di kawasan sekitar lapangan terbang yang baru. Antaranya, kita telah pun mendapat keputusan daripada Kabinet baru-baru ini, iaitu untuk mewujudkan FTZ, Free Trade Zone, di negeri Perak kita. Dan ini juga memberikan satu lagi impak besar ke arah pertumbuhan masa depan di negeri Perak.